Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farah, pembekal Tiny Thinkers. Ini merupakan produk saya iaitu My Busy Bag, brand Tiny Thinkers dan keluaran Made in Malaysia. Tiny Thinkers ini dibuat untuk khusus kepada budak yang berumur 2 hingga 4 tahun. Tetapi jika umur 2 tahun hendaklah dibantu oleh ibu bapa. Di dalam Tiny Thinkers ini kita terdapat 6 aktiviti iaitu Rainbow Sticks, Safari Numbers, My Transport, Monster Ships, Button Matching dan Alphabet Pairing. Tiny Thinkers ialah kolaborasi antara saya dan seorang doktor demi melahirkan satu produk yang dapat membantu untuk kanak-kanak belajar dan menyibukkan diri dengan perkara-perkara yang lebih fizikal daripada sentiasa menggunakan gadget-gadget seperti iPhone dan iPad. Ini adalah kaedah pembelajaran yang lebih efektif buat kanak-kanak dari segi meningkatkan minda mereka dan pemahaman mereka. Oleh itu, saya tunjukkan bagaimana untuk menggunakan produk ini. Okey, mula kita buka. Okey, di belakang kita boleh lihat semua aktiviti ada di dalam. Kita boleh keluarkan satu demi satu. Dalam ini juga disediakan instruction card. Instruction card ini ada panduan untuk puan-puan dan tuan-tuan untuk menggunakan untuk mengajar anak-anak puan dari segi menurut turutan aktiviti iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Saya akan mulakan dengan aktiviti pertama iaitu Rainbow Sticks. Untuk Rainbow Sticks, saya juga telah letakkan label di sini iaitu nombor 1. Kita keluarkan nombor 1 dan asingkan dulu yang aktiviti yang lain di tepikan. Untuk Rainbow Sticks, anda hanya memerlukan mengeluarkan kad ini. Terdapat 4 jenis bentuk dan warna di atas diagram ini. Apa anak-anak perlu buat hanya keluarkan stick aiskrim yang berwarna ini dan susun mengikut warna yang telah disediakan di atas diagram. Itu merupakan kaedah pertama untuk bermain. Terdapat dua kaedah. Ini kaedah pertama. Kaedah kedua ialah anda boleh menjadikan diagram ini sebagai panduan dan menyusun bentuk yang terlukis di atas diagram dan menyusun di atas lantai atau di atas meja mengikut diagram yang telah disediakan seperti ini. Okay. Ini untuk yang pertama. Untuk aktiviti yang kedua iaitu Safari Numbers. Safari Numbers, anda hanya perlu mencari plastik yang dilabelkan nombor 2. Di dalam nombor plastik ini terdapat 4 jenis haiwan. Safari Numbers, terdapat 4 haiwan yang anak-anak perlu teka apabila menyusun nombor mengikut urutan. Saya tunjuk satu contoh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, daripada sini anak-anak boleh meneka haiwan apakah yang terbentuk selepas nombor-nombor disusun mengikut urutan. Jadi di dalam plastik yang kedua ini terdapat 4 jenis haiwan dan itu cara bermainnya. Okey, sekarang kita akan masuk kepada aktiviti yang ketiga. Selepas setiap aktiviti yang dijalankan, anak-anak boleh simpan balik dengan rapi di dalam plastik yang telah kita sediakan. Hanya masukkan sahaja. Okey, letak ke tepi. Yang ketiga merupakan My Transport. My Transport, kita ambil plastik yang ditulis nombor 3, My Transport. Hanya keluarkan. Di dalam My Transport ialah untuk menguji anak-anak menyuai padankan bentuk
bayang-bayang dan bentuk yang diagram yang telah kita berikan kenderaan yang ada. Terdapat enam jenis kenderaan di dalam ini. Apa yang anak-anak perlu buat ialah menyusun kad-kad secara rambang dahulu. Kemudian meneka dan menyusun bayang-bayang dengan kenderaan mengikut bayang-bayang masing-masing. Contohnya, gambar lori disusunkan kepada tepi lori punya bayang-bayang. Gambar hot air balloon disusun, anak-anak perlu cari bayang-bayangnya, susun pada hot air balloon. Lepas tu kita kata anak, cuba cari gambar helikopter, dia pun cari helikopter. Okey, helikopter. Dan dia pun cuba cari mana bayang-bayang helikopter. Ini dia bayang-bayang helikopter. Itu cara bermainnya. Okey, begitu juga dengan kenderaan-kenderaan yang lain. Itu untuk aktiviti yang ketiga. Seterusnya kita ke aktiviti yang keempat. Busy bag ini dia bagus terutamanya kalau dia banyak aktiviti, ada 6 aktiviti dan boleh bermain bersama adik-beradik beramai-ramai. Yang keempat ialah Monster Ships. This is Monster Ships. Monster Ships, apa yang perlu dibuat ialah terdapat 2 diagram yang berbentuk A4 di dalam busy bag ini. Apa yang anda perlukan ialah ambil bentuk-bentuk yang di dalam plastik yang bernombor 4. Bentuk-bentuk ini anak-anak hanya perlu menyuaipadankan mengikut bentuk dan warna. Contoh, ini berbentuk rectangle, susun. Ini berbentuk square. Dan ini berbentuk star. Ini triangle, circle dan heart. Juga ini hanya ujian untuk dari segi bentuk. Manakala bentuk-bentuk ini pula boleh digunakan untuk diagram yang kedua, iaitu mengenal pasti warna. Contohnya seperti ini warna merah dan ini warna hijau. Ini warna kuning. Ini warna hijau. Jadi anak-anak hanya perlu menyusun mengikut warna yang seperti kita sediakan. Bintang warna kuning kepada warna kuning, kotak kuning, pink kepada kotak pink. Begitu cara permainannya. Jadi di dalam aktiviti 4 ni kita ada 2 kaedah permainan lah. Oleh itu kita masuk kepada aktiviti yang seterusnya, aktiviti yang keempat. Seperti yang saya sedia kata, barang-barang ini merupakan barang-barang kecil, perlu pemantauan oleh ibu bapa. Setelah selesai, masukkan terus ke dalam plastik seperti ini. Yang kelima iaitu button matching. Button matching, carikan plastik yang bernombor 5. Button matching. Anak-anak hanya perlu buat buka, kemudian keluarkan kad di dalam plastik. Letakkan plastik di tepi. Okay, kita terdapat ada 4 diagram baju di sini. Itu kata, anak-anak jom kita susun butang-butang baju ayah, kata. Okay, jadi kita ada sediakan butang-butang dalam ini. Apa yang perlu dibuat hanya mengenal pasti warna-warna butang di atas diagram dan menyusun butang-butang ini di atas diagram tersebut. Merah, pink, kuning, hijau. Jadi ini dapat merangsang minda anak-anak untuk mengenal pasti warna-warna dan dari segi mainan lain-lain dapat mengenal pasti nombor. Itu seterusnya dengan warna-warna apa? Diagram-diagram yang lain. Okay, yang terakhir aktiviti di dalam busy bag tiny thinker ini ialah alphabet sparing. Okay, seperti biasa saya maklumkan barang-barang yang kecil masukkan terus di dalam plastik. Kelebihan kita di Tiny Thinkers ini diperbuat di Malaysia dan dianya lebih besar daripada saiz biasa, iaitu saiz A4. File ini bersaiz A4 dan budak-budak lebih senang untuk memegang dan menyusun barang-barang tersebut daripada barang-barang yang kecil. Ok,
Okey, yang seterusnya ialah di alfabet. Di alfabet yang kita perlukan satu diagram A4. Dan kita akan cari satu nombor 6 alfabet sparing. Jadi ini ialah untuk anak-anak menyuai padan huruf besar kepada huruf kecil yang telah tertulis di atas diagram. Jadi ini menguji abjad, pemahaman abjad anak-anak dan menyuai padankannya. Contohnya kita letakkan saja. Okey kan? Kata anak-anak tolong susun mengikut abjad masing-masing. Okey, contoh J. J huruf besar. Kita letak sini. Huruf L. L huruf besar. Huruf B. B huruf besar. Di samping itu kita boleh lihat warna yang disediakan ialah sama. Jadi dia boleh tahu warna biru kepada warna biru, tetapi kita kena mengikut abjad. Begitu juga dengan seterusnya. Y, huruf I kecil kepada I besar. Dan itu sahaja daripada 6 aktiviti yang disediakan di dalam Tiny Thinkers ini. Yang yang pentingnya ialah apa yang kita dapati dari pembelajaran yang telah disediakan dalam ini. Semoga anak-anak terhibur dengan permainan ini, boleh bermain bersama-sama rakan-rakan dan ibu bapa. Sekian.